Terlebih dahulu, masukkan login details anda. Scroll di bahagian bawah dan anda juga boleh swipe ke kanan untuk melihat menu-menu yang ada. Jika anda sudah mempunyai akaun unit trust KWSP, anda hanya perlu klik di bahagian investment. Jumlah total unit trust keseluruhan anda akan dipaparkan di bahagian sini. Contoh di atas ada 4 jenis unit trust fund. Sila klik di setiap fund name untuk melihat lebih detail. Contoh di sini, pelanggan mempunyai 4 produk unit trust. Manakala untuk FMI ada 3. Ini kerana satu FMI, pelanggan ada 2 produk unit trust. Di akaun ini juga, kita juga boleh melihat jumlah layak untuk investment. Hanya klik di bahagian iInvest. Sila masukkan jumlah akaun balance 1 terkini anda kerana iInvest hanya menggunakan balance akaun 1 sahaja. Dan sila pilih umur anda mengikuti tahun terkini sahaja. Balance akaun 1 pelanggan di atas iaitu pada terkini RM50,000, manakala umurnya pada tahun terkini ialah 33. Jadi jumlah yang layak untuk dilaburkan hanya 900. Manakala minimum investment mestilah RM1,000 dan ke atas. Oleh itu, untuk pelanggan ini mestilah menunggu selepas 3 bulan baru layak untuk membuat investment. Jika anda ingin mengetahui lebih lanjut mengenai transaksi jual, beli dan tukar fund, boleh subscribe page kami dan klik untuk notification. Untuk membuat sebarang transaksi iAccount anda, sila ke website iAccount. Sebelum itu, ahli yang kurang pengetahuan mengenai pelaburan adalah dinasihatkan untuk mendapatkan rujukan profesional dan klik bahagian investment. Untuk contoh ahli di atas, menunjukkan unit trustnya hanya daripada FMI Syariah. Data menunjukkan ahli memperolehi unrealized profit sebanyak RM5,000 dalam masa lebih kurang 5 tahun. Untuk sebarang pelaburan baru dan penukaran FMI, ahli boleh membuat di bahagian transaction. Jika baki akaun anda tidak mencukupi, ia akan menunjukkan error seperti ini sewaktu anda klik di bahagian buy. Di bahagian fund tools pula, ahli boleh melihat semua data-data FMI yang berada di Malaysia. Sebagai contoh, ahli cuba melihat data daripada FMI Public Mutual Berhad. Dan di bahagian sini, kita boleh memilih untuk melihat fund daripada syariah atau konvensional. Untuk ahli ini, ia memilih untuk melihat data daripada fund syariah sahaja. Semua data lengkap untuk satu fund akan dipaparkan di bahagian sini. Data-data ini menunjukkan sejarah keuntungan dan kerugian setiap FMI pada 5 ke 10 tahun yang lepas. Termasuk juga charge untuk setiap transaksi.